mana ada? Cikgu bergurau je. Ya. Apalah cikgu ni. Saya sudah tahu. Takut kan? Takut kan? Ya, tu lagi. Hari ni, cikgu akan bagi kamu semua buku baru. Ya, buku baru. Cikgu, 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 cikgu. Itu senang sangat. Itu bagi yang susah-susah. Biar tu boleh teka. Siapa nak jadi? Kau je lah. Baiklah. Kumpulan mana yang nak mula dulu? Kumpulan pisang. Mula dulu. Alah. Korang tengok.